Uh, saya memetik satu laporan daripada uh, surat kabar The Age Weekly uh, yang bertarik 13 Januari 2021 yang melaporkan untuk pengetahuan Dewan Mulia ini bahawa yang berhormat Pekan dan keluarga beliau berhutang 1.75 bilion dalam cukai yang tidak dibayar. Persoalan saya yang pertama, uh, apakah... Uh, Laporan terkini dapat diberikan kepada dewan yang mulia ini tentang cukai-cukai ini yang telah pun dikutip. Kita tahu Yang Berhormat Pekan pandai berbahas tentang pembayaran cukai dan sebagainya, tapi beliau dan keluarga beliau sendiri berhutang 1.75 bilion kepada pihak cukai, Lembaga Hasil Dalam Negeri. Dan soalan kedua saya adalah, Kenapakah tindakan diambil terhadap kakitangan Lembaga Hasil Dalam Negeri? Hari ini saya melihat kepada satu laporan yang menunjukkan bahawa, yang melaporkan bahawa kononnya pihak polis di Raja Malaysia akan memanggil kaki tangan lembaga hasil dalam negeri untuk siasatan. Kononnya kerana memalsukan dokumen dan sebagainya. Uh, ini juga adalah berikutan laporan yang dibuat oleh Yang Berhormat Pekan. So, saraan saya adalah jangan benarkan Yang Berhormat Pekan menggunakan kedudukannya untuk uh mengambil tindakan-tindakan terhadap kakitangan Lembaga Hasil Dalam Negeri. Don't allow him to bully the employees of the Inland Revenue. Okay, awak. Dan kedua, saya ingin tanya, apakah perkembangan tentang kutipan cukai 1.75 bilion yang dihutang oleh Yang Berhormat Pekan dan keluarga beliau? Terima kasih. Uh, mungkin julutung saya akan jawab yang apa soalan yang awal tadi. Uh, biarpun dia tak berkaitan dengan kewangan dia berkaitan pada tabung cerdik kementerian pendidikan Malaysia uh, Secara keseluruhannya sehingga kini Sebanyak uh, 111,209 peranti telah diagihkan Kepada 899 buah sekolah uh, Dan proses pengagihan itu masih dibuat Tuan-tuan um, saya akan uh, sambung lagi lah. Boleh tanya sedikit ya. tak? Ya. Kenapa pengagihan komputer riba itu begitu lambat dah? Janji dibuat pada bulan November tahun yang lalu Kenapa sampai sekarang masih belum siapkan lagi? Dan pada bulan Oktober yang akan datang ni, sekolah akan buka balik berskala. Jadi saya berskala, saya, saya nak tanya kenapa, apa sebab pengakhiran laptop ini begitu lambat? Ini siapa punya masalah? MOF punya masalah atau KPM punya masalah? Kerana on the ground, pelajar-pelajar kita yang menderita kerana tak ada laptop, tak ada akses kepada online learning. Uh. Tuan speaker izinkan saya juga tanya saya ingin tanya bagi pihak rakyat Pulau Pinang sebagai wakil rakyat daripada Pulau Pinang berapakah pelajar-pelajar uh, di Pulau Pinang yang telah memperolehi manfaat daripada 150000 eh okay. uh, keranti ini kalau boleh, butiran ya, butiran apa ya, ada butiran kalau tak ada uh, boleh saya ingin jawab tanya butiran sekolah-sekolah agama ya. kembali dalam perbahasan saya saya telah bangkitkan sekolah jenis uh, Tamil Cina sekolah kebangsaan Berapakah pelajar di Pulau Pinang yang telah terima peranti-peranti? Okay. Terima kasih. Tak ada banyak I, masa lagi tau. Uh. Uh, tak apa. I think um, Pulau Pinang ni I think so far dia ada kalau kita lihat daripada uh, data daripada program Tabung Cerdik Pulau Pinang dia dah bagi ke 24 buah sekolah dan 3,609 buah per, peranti. Tapi the detail tu nanti I think better uh, why we tanya dengan kepada KPM lah because this not under MOF punya. 24 buah sekolah di Pulau Pinang telah terima jadi, yang berhormat, minta saya tanya dengan Menteri Pendidikan. Menteri uh, Pendidikan boleh memberi maklumat tersebut. Itu jawapannya. Ya. Yeah. Okey, so. saya akan tunggu Menteri Pendidikan memberi penjelasan. Terima kasih, Wabil Sutong. Kenapa lambat? Boleh jelas tak? Cukuplah, cukup. Kenapa lambat sangat? Timbalan Menteri boleh tak beri sedikit penjelasan? Uh, I think this macam saya katakan, tadi, ini di bawah Kementerian Pendidikan, so I think Kementerian Pendidikan will be the Kementerian yang betul lah untuk ditanya. Okey, terima kasih. Terima kasih. Mewabi um, Pekan juga mencadangkan kerajaan untuk menjual sebahagian daripada saham syarikat Digital National Berhad, DNB, kepada syarikat penyedia tempatan bagi membantu dalam membiayai perbelanjaan membina infrastruktur 5G di Malaysia untuk makluman yang berhormat berdasarkan proses tender yang telah dilaksanakan oleh Digital National Berhad. Kos penyediaan infrastruktur 5G National yang ditetapkan untuk tempoh 10 tahun akan datang, akan datang adalah sebanyak 11 bilion berbanding anggaran asal sebanyak 15 bilion. Kos ini akan dibiayai sepenuhnya oleh DNB melalui sumber pembiayaan yang terdapat di pasaran serta pendapatan yang akan dijana oleh DNB tanpa melibatkan peruntukan daripada, pekerja, daripada kerajaan. Sehubungan itu tidak timbul isu penjualan saham DNB kepada telco-telco tempatan bagi membantu membiayai perbelanjaan infrastruktur 5G. Yang berhormat Sepitang, saya bukan Timbalan Menteri Kewangan atau Menteri Kewangan, cuma saya nak membantulah kalau boleh nasihatkan Yang berhormat Pekan bayar saja cukai. Yang berhormat. Tak perlu buat apa-apa cadangan. Kalau dia... Yang berhormat. Yang berhormat. Tolong. Tak ada masalah.